Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kembali lagi ke dalam channel Latif Maula Aid. Terima kasih kepada anda semua yang masih stay tune dan juga menonton di dalam video di dalam channel Latif Maula Aid. Kepada anda yang baru dalam channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi. Okey. Saya ingin mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa kepada kaum muslimin dan muslimat sekalian ya. Dan juga saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, selamat Hari Lebaran kepada anda semua ya. Minta maaf zahir batin jika saya punya tersilap kata dan juga bahasa ya. Mohon maaf zahir dan batin. Walaupun hari raya sudah hampir menjelang ya, mungkin ramai ya anda semua ingin keluar memberi barang makanan dan juga keperluan untuk hari lebaran. Jadi sentiasalah berhati-hati ya, kerana wabak coronavirus masih lagi tidak dapat ditemukan vaksinnya ya, masih lagi berluasa di dalam dunia. Jadi sentiasa mengamalkan social distance sentiasa mengamalkan social distancing dan juga sentiasa membasuh tangan anda dengan menggunakan hand sanitizer. Okey, apa lukisan yang ingin saya hasilkan pada minggu ini? Minggu ini saya ingin melukis seorang lelaki yang berkulit gelap ya, ataupun bangsa India yang sedang baring di tembok bahu jalan raya ya. Tanpa membuang masa, jom kita tengok macam mana saya menghasilkan lukisan ini. Jom. Okey, kalau diperhatikan saya membuat lakaran terlebih dahulu ya, membuat lakaran pensel secara detail di atas canvas terlebih dahulu. Saya hanya menggunakan mechanical pencil ya 0.7 membuat lakaran detail. Okey, ini adalah liquid original Winsor & Newton yang saya beli di Premier Art di Publica Jalan Utama 1 ya. Saya beli liquid original di Kuala Lumpur di Art Premier Publica ya. Okey, ambil beberapa sudu liquid original, letakkan ke dalam botol ya, ke dalam suku botol. Letakkan liquid tu ke dalam botol, anggaran dalam suku botol. Masukkan sedikit liquid dalam tu, beberapa sudu ke dalam botol tu. Okey, bila telah letak, kemudian ini saya campurkan dengan refined linseed oil ya. Refined linseed oil ni juga saya beli di Premier Art Publica ya, di Jalan Utama 1. Anda juga boleh dapatkan refined linseed oil ni di Art Friend Kuala Lumpur dan juga sama ada di Westa. Di sini saya mencampurkan liquid original dengan refined linseed oil. Selain itu anda juga boleh mencampurkan linseed oil yang biasa dengan liquid original untuk menjadikan liquid tu agak cair. Kalau tidak, dia akan agak likat ya. Campurkan kedua-dua bahan ni ke dalam botol dalam amount yang sama banyak ya. Kemudian goncang sehingga sebati ya. Goncang botol tersebut sehingga sebati. Goncang botol sampai sebati. Goncang. Okey, ini adalah cat minyak Winsor & Newton. Warna yang saya gunakan adalah burnt umber. Kemudian ini adalah maple yellow hue, sedikit maple yellow hue. Ini adalah warna wajib ya, warna putih. Titanium white, warna wajib, sedikit titanium white. Chrome yellow hue, ini adalah chrome yellow hue ya. Letakkan di atas palette color ya. Okey, ini adalah flash tin ya, flash tin. Kalau diperhatikan, flash tin ni ada tulisan Cina dekat atas dia. Itu adalah made in China. Okey, ini adalah Winsor & Newton ya. Viridian hue. Letakkan juga di atas palette. Ini adalah warna-warna yang saya akan gunakan untuk lukisan ini ya.
Okey, ambil medium yang telah dicampurkan dalam botol tadi, kemudian letak dalam sudu. Anda juga boleh letakkan dalam bekas apa-apa ya, bekas-bekas kecil yang boleh jadikan sebagai tempat untuk letak medium tersebut. Ni saya hanya gunakan sudu, kemudian colik sedikit ya, colik je medium tu, kemudian campurkan dengan warna yang anda ingin lukis tersebut. Okey, kemudian gaul-gaulkan macam tu, colik warna tersebut. Colik je, colik warna tersebut. Kemudian ambil sikit warna-warna gelap ya. Seperti biasa saya akan memulakan pewarnaan dengan penggunaan warna-warna gelap ya. Kemudian letakkan warna tersebut di atas lakaran yang telah kita buat tadi. Letakkan seperti biasa ya. Sebelum ini kalau anda semua tengok, sebenarnya saya memang biasa letak warna di outline ya. Ini saya tambah lagi warna bersinar. Bersinar ni pun dah nak habis dah. Crimson alizarin, tambahkan lagi warna crimson alizarin, letakkan di atas palette. Ini adalah warna-warna gelap ya, untuk membuat pewarnaan outline ya. Celupkan sedikit medium, kemudian letak colik warna tersebut, kemudian gaul-gaul macam tu. Saya tidak ada anggaran yang tepat secara biasanya saya melukis secara insting ya. Saya menggunakan rasa, kemudian letak di atas canvas, di atas drawing yang telah dilakar ya. Diperhatikan sebelum ni pun saya memang sudah biasa ya, mewarna dengan memulakan di atas lakaran yang telah dibuat. Warna dulu, warna-warna yang bahagian gelap tu. Okey, ini warna hijau. Tadi ni crimson alizarin dah tunjuk dah, 2 kali tunjuk. Kemudian saya tambah sedikit Prussian blue ya, Prussian blue. Saya tambah Prussian blue. Kemudian saya tambah lamp black ya. Sebelum ni dulu saya tak pernah lah guna warna hitam, tapi sejak 2-3 tahun ni saya menggunakan lamp black. Kemudian colik warna tu, colik medium tu, kemudian colik pada warna ya. Digaul warna-warna tu, kemudian letakkan di atas lakaran yang telah dibuat. Teruskan warna bahagian-bahagian gelap dulu. Untuk warna yang kaki tu saya gunakan flash tint, kemudian saya campurkan dengan bersinar ya. Saya campurkan dengan bersinar. Okey. Ini adalah cara saya melukis ya. Anda boleh juga menggunakan cara anda sendiri, mengikut keselesaan anda sendiri ya. Mengikut keselesaan. Okey, lepas tu gaul je ya. Colik-colik warna, lepas tu gaul. Ambil warna-warna warna seluar ni ya. Penuhkan dulu warna ya. Figure ni saya buat 2 lapis. Ini adalah lapisan pertama ya. Gaul warna-warna yang dikehendaki seperti dalam foto, kemudian just letak je di atas canvas tu. Gaul jangan terlalu sebati ya. Colik medium, kemudian letak di atas warna, kemudian letak di atas canvas. Penuhkan tempat-tempat kosong ya. Untuk figure ni saya tidak melukis secara detail ya. Letak dulu warna-warna yang dikehendaki seperti dalam foto. Just letak je dulu, colik warna. Jika perhatikan ini, nampak ada tone gelap dengan tone cerah ya. Pastikan di atas palette ada tone gelap dengan tone cerah ya, sebab senang kita nak letakkan warna tersebut di atas lakaran yang telah kita buat. Okey, letakkan dulu semua warna-warna yang dikehendaki seperti dalam foto ya. Tangan ni pun serupa ya, letakkan dulu warna. Tangan ni saya gunakan bersinar, campurkan sedikit dengan burnt umber, sedikit titanium white, flash tint. Kemudian warnakan bahagian kepala. Saya warnakan bahagian kepala ya. Warnakan bahagian kepala, warna sehingga penuh ya. Tengok ya, bahagian gelap, bahagian cerah. Berapa kali tunjuk crimson alizarin ni. Oh, ini saya nak warna baju ya. Baju tu warna jingga. Jadi saya campurkan crimson alizarin dengan Prussian blue ya.
untuk mendapatkan warna jingga. Okey, letakkan pada bahagian baju ya. Bahagian baju tu letakkan dulu warna-warna gelap, kemudian pastikan di mana cerah, ikut seperti mana gambar contoh ya. Letakkan warna-warna gelap di outline dia. Letakkan dulu warna-warna yang dikendaki seperti dalam foto contoh. Fillkan dulu semua bahagian-bahagian baju tu ya. Di palette ni juga saya menyediakan tone cerah dengan tone gelap tu mesti ada di atas palette ya. Sediakan dulu ya, gaulkan dulu warna-warna cerah dengan warna-warna gelap, senang untuk diletak di atas canvas yang telah kita lukis. Pastikan tone cerah tu ada dengan tone gelap ya. Kemudian letak je di atas canvas tersebut. Okey, warna sampai habis ya. Pastikan warna gelap dengan warna cerah tu di mana ya. Tak perlu detail untuk lapisan pertama bagi figure ni, tak perlu detail ya. Letak je dulu. Ini adalah untuk warna kain lapis dia tidur ni. Saya menggunakan warna-warna yang agak madi. Warna yang agak madi tu maksudnya warna yang agak kotor tu, kalau nak bagi dia warna tu nampak macam lusuh, warna lusuh ya. Warna lusuh kena letak burnt umber sedikit ya kat atas warna kain ini. Okey, terus warna dulu ya. Campur dan gaul ya bersama medium yang di atas sudu ni. Okey, sudah siap untuk lapisan pertama figuratif ini ya. Okey, teruskan mencolik warna ya. Okey, ambil warna-warna gelap ya, warna-warna gelap, kemudian colik pada medium. Okey, ini adalah latar belakang ya. Latar belakang ini saya terus buat bentuk-bentuk bokeh ya. Warna wajib titanium white, kemudian burnt umber. Okey, kemudian colik, ambil warna-warna gradient hue, ambil Prussian blue, ambil tadi warna-warna tadi, warna-warna gelap tadi, ambil warna kuning, kemudian ambil lagi medium. Okey, colik medium, kemudian gaulkan bersama dengan warna-warna gelap tadi, kemudian dicampur dengan pigment titanium white ya. Warna-warna ini hendaklah dicampur dengan sedikit titanium white untuk menjadikan warna latar ini menjadi solid ya. Kerana latar belakang ini saya buat hanya membuat satu lapis ya. Okey, warna kuning ini untuk jadikan warna cahaya ya. Kalau diperhatikan bulat-bulat ni sebenarnya adalah cahaya lampu ya. Ini latar belakang ni saya buat fotografi efek ya, seperti bokeh ya. Kalau anda tahu kalau dalam fotografi kita ada bokeh ya, jadi dia blur ya. Ambil warna-warna cerah pula, kemudian letak di atas canvas ya, terus letak, kemudian terus shading ya. Pastikan setiap pigment tu dicampurkan sedikit dengan titanium white untuk menjadikan warna itu solid. Sebab untuk latar belakang ni saya hanya membuat satu lapis ya. Terus siap untuk lapisan pertama ni. Untuk latar belakang ni. Latar belakang ni hanya satu lapis. Jadi setiap warna tu saya campurkan dengan titanium white. Terus membuat bentuk ya, bentuk di mana gelap, di mana cerah. Saya letakkan warna-warna gelap, kemudian buat bentuk bulat. Bulat-bulat tu diperhatikan, bulat-bulat tu adalah cahaya. Ikut seperti gambar contoh. Lihat betul-betul di mana perlu diletakkan warna gelap dan warna cerah. Colik lagi medium, kemudian diletak warna, kemudian terus letak di atas canvas. Letak semua warna-warna, kemudian blend. Beberapa kali dah saya cakap sebelum ni, blending merupakan suatu perkara penting untuk menghasilkan sebuah karya ya. Letak semua warna-warna tu, kemudian blend. Colik lagi warna, kemudian colik pada medium, lepas tu gaul-gaul, letak. Ikut insting anda ya. Letak warna-warna tu, warna kuning, warna ada kemerah-merahan sikit. Kemudian terus blend ya.
blend dengan smooth. Jika kita nak blend ataupun buat percampuran antara warna gelap dengan warna cerah tu, cat minyak merupakan satu cat yang sangat licin ya. Bila dia terlalu cair, sukar untuk memblend ataupun mencampurkan di antara warna gelap dengan warna cerah tu jadi macam lembut. Jadi anda kena tunggu beberapa second, satu minit, satu ataupun 2 minit untuk blending supaya senang untuk di blend, untuk jadikan cahaya-cahaya yang ada tu supaya dia nampak jadi blur ya, seperti macam fotografi effect. Terus blending ya, terus di blend sehingga jadi smooth. Okey, sebelah kanan pula saya buat dulu bentuk-bentuk di mana cahaya ya. Kemudian terus colik warna kuning. Warna kuning ni sebenarnya warna lampu ya. Kemudian sedikit merah, sedikit kuning. Dan terus letak di kawasan-kawasan seperti mana yang anda lihat di dalam gambar contoh. Letak ya. Kemudian colik lagi warna ya, warna-warna yang cerah. Warna-warna cerah ni colik medium, colik warna-warna cerah, letak di bahagian-bahagian yang cerah ya. Cerah ni sebenarnya adalah cahaya ya. Letak dulu bentuk-bentuk dia. Kemudian colik lagi warna, colik pada medium. Kemudian letak warna-warna tu di tempat yang sepatutnya seperti mana dalam gambar contoh. Kemudian colik lagi warna gelap pula. Tadi warna cerah ni ambil pula warna gelap, kemudian letak di bahagian-bahagian gelap tadi ya. Okey, letak di bahagian-bahagian gelap tu, lepas tu blend di antara cerah dengan gelap tu. Blend sampai jadi smooth ya, sampai dia jadi pencampuran di antara gelap dengan cerah ni jadi lembut ya. Letak di bahagian-bahagian gelap pula. Letak dulu, ini saya letak dulu warna-warna di tempat yang sepatutnya. Letak dulu ya warna-warna gelap tu. Okey, dah letak. Kemudian baru blend ya. Blend tu maksud bagi dia nampak lembut ya. Blend semua warna-warna tadi yang tepi-tepi bulatan tu. Saya blend ya. Saya blending di antara warna cerah dengan warna gelap tu supaya dia nampak lembut. Teruskan sampai ke kanan ni ya. Buat bentuk-bentuk blur tadi. Teruskan mewarna. Letak semua di mana-mana tempat cerah, di mana tempat gelap. Letakkan terus buat bentuk-bentuk bokeh tadi ya. Teruskan letak ya di mana-mana yang perlu. Okey, dah letak semua tu, lepas tu tunggu tunggu berapa second, lepas tu blend semula, blend jadi macam dia lembut. Okey, ini berus yang saya gunakan untuk blending ya, synthetic sable brush flat. Berus ini pun boleh didapati di Premier Art Store. Kemudian setelah beberapa minit, 1 minit hingga 2 minit, kemudian blend lagi supaya dia jadi lembut ya. Kalau diperhatikan saya blending ya, supaya efek blur tu jadi smooth. Warna wajib ya, titanium white ni. Titanium white memang selalu memang banyak ya sekali ya, diguna pakai dalam sebuah lukisan. Terutama kalau lukisan tu warna cerah ataupun banyak penggunaan. Okey, ini adalah di tembok jalan tu ya, di bahu jalan tu. Saya gunakan titanium white. Nak bagi dia nampak macam lusuh tu, saya tambah dengan Prussian blue sikit dengan sedikit burnt umber bagi dia nampak macam lusuh ya, warna putih tu. Okey, ni warna lamp black.
Lamp black dalam bahasa Melayunya, lamp black adalah lampu hitam kalau ditranslate dalam bahasa Melayunya. Lamp black, Winsor Newton. Okey, ini tempat cerah, tempat gelap. Yang hitam yang cerah ni bila dia kena cahaya ya, dia nampak macam cerah. Dia nampak macam kotor-kotor sikit tu, letak burnt amber dengan campurkan sikit dengan burnt amber dengan warna bersinar ya, bagi nampak macam lusuh ya tembok tu. Okey, siap dah untuk latar belakang dia dah siap, tembok dah siap. Cuma tinggal figure ni kena satu lapis lagi ya, untuk bagi dia lebih real ya. Untuk jadikan dia kena satu lapis lagi. Okey, ini adalah untuk lapisan kedua bagi figure ni ya. Yang latar belakang dah siap dah. So kita buat lapisan kedua untuk figuratif ini ya. Bermula dengan pewarnaan selipar tu, ambil semula warna-warna yang sama dengan warna lapisan pertama tadi. Okey, kemudian letak je warna-warna yang sama tu, kemudian di blend ya. Dia blend terus pada warna kulit tu. Tengok pencahayaan di mana, digelap di mana. Dan terus pada bahagian seluar tadi, kita detailkan bahagian seluar ni, letak pencahayaan dia. Kemudian terus di blend ya, ambil letak di bahagian gelap. Kemudian colik warna ya, colik warna kemudian letak semula di atas canvas. Teruskan mewarna ya. Tengok di mana cahaya tu, lepas tu letak gelap, letak pencahayaan, letak shadow dia, lepas tu blend bersama. Letak bahagian-bahagian yang letak ya warna tu, kemudian di blend bersama supaya dia nampak lembut. Teruskan mewarna ya. Saya nak katakan bahawa blend tu sangat penting ya dalam menghasilkan sebuah karya realistik. Kemudian saya teruskan dengan mewarnakan tangan ya. Tangan ni pun sama, kena halus, dihaluskan ya. Nampak urat-urat tangan tu. Kemudian di blend terus. Ambil semula warna-warna yang sama ya pada lapisan yang pertama tadi. Kemudian cuma kita mendetailkan dia. Letak cahaya dengan shadow, bayang dia. Kemudian teruskan mewarna baju ya. Baju ni warna purple, pencing ya. Teruskan mewarna, ambil warna-warna cerah, warna-warna gelap tu, kemudian shading ataupun di blend ya bersama. Teruskan mewarna ya. Pastikan ya di mana warna gelap dengan warna cerah. Kemudian letak highlight tu tempat-tempat cerah tu ya. Kemudian di blend bersama dengan bayang tadi. Teruskan warna. Kalau diperhatikan, saya buat warna gelap dahulu ya. Warna gelap, letak dulu dia punya bayang, kemudian saya letak dia punya shadow dia, letak outline dia, kemudian baru saya letak dia punya pencahayaan dia. Lepas tu pencahayaan tu di blend bersama dengan warna-warna gelap tadi ya. Melukis ni perlu ada kesabaran tinggi. Kalau tak sabar memang tak jadilah lukisan ni. Teruskan ya dengan penuh kesabaran ya. Kemudian saya teruskan dengan mewarna kepala tadi ya. Ikut semula warna-warna yang sama pada lapisan pertama tadi ya. Letak dia. Warna kulit ni dia warna gelap. Pastikan di plate color anda ada tone gelap, tone cerah kepada tone gelap ni ya. Okay, ni tone cerah, tone yang sederhana cerah, lepas tu tone gelap. Supaya senang anda nak letakkan tone-tone tadi di atas canvas ya. Lapisan kedua ni kita perlu untuk
untuk penghalusan ataupun pendetailan ya. Teruskan letak ya pencahayaan dia. Kalau diperhatikan semuanya memerlukan blending. Pada bahagian-bahagian yang halus tu pun anda semua kena blend ya. Nampak agak nak siap dah. Kemudian teruskan mewarna lapik kain dia tu. Lapik kain dia ni sebenarnya untuk nak jadikan dia nampak macam lusuh, kena campur sedikit dengan burnt umber ya, ataupun burnt sinar, campur sedikit bagi dia nampak macam lusuh ya. Tengok saya warnakan bahagian bayang terlebih dahulu, kemudian letak dia punya highlight ataupun cerah dia, kemudian blend daripada bahagian-bahagian gelap tu pada bahagian-bahagian cerah tu saya blend bersama ya. Kemudian letak pencahayaan. Okey, hampir siap dah. Teruskan mewarna ya. Kemudian letak highlight ya, letak highlight. Okey, saya buat graffiti pada tembok jalan ni. Wild World. Ini adalah graffiti yang orang conteng pada dinding. Okey, hampir siap. Wild World ni maksud dia macam dunia yang dunia yang wild kasar. Wild world. I'm not quite sure what the meaning of wild in Malay. Okey, dah siap tembok tu. Kemudian bahagian bawah ni, bahagian bawah tembok tu nak kena buat nampak macam kotor-kotor sikit ya. Saya letakkan warna burnt umber, kemudian ditonyoh ditonyoh pada tembok tu. Just conteng-conteng je, bagi jangan terlalu pekat warna tu, bagi dia macam nampak kesat, nampak macam lusuh pada tembok tu. Okey, siap dah lukisan yang bertajuk Wild World. Terima kasih pada anda semua yang menonton video ini sampai ke penghujungnya. Jika anda semua mempunyai persoalan mengenai cat minyak dan juga apa-apa mengenai lukisan, jangan lupa tinggalkan pertanyaan anda di ruangan komen di bawah. Sampai kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye. Bye guys.